Baik, untuk kali ini kita akan lihat bagaimana untuk menyelesaikan soalan persamaan serentak. Persamaan serentak ni biasanya kita gunakan apabila kita ingin selesaikan soalan yang melibatkan dua persamaan. Di mana persamaan pertama adalah melibatkan persamaan linear dan persamaan kedua adalah melibatkan persamaan non-linear equations. So, dalam contoh soalan ni, kita lihat yang mana satu persamaan linear. So, ni adalah benda pertama lah yang kita kena tahu sebelum kita nak buat jalan kerjanya. So, dalam soalan ni, 5y tambah x sama dengan 1 adalah persamaan linear yang diberi. Dan persamaan kedua iaitu x tambah 3y kuasa 2 is equal to 1 adalah, yang ni adalah the non-linear equations yang dibagi. So, kita nak cari apakah nilai x dan nilai y yang sepadan bagi menjawab soalan ini. So, kita akan gunakan kaedah simultaneous equation. Dan bila simultaneous equation, biasanya kita akan gunakan kaedah substitution. So, mari kita lihat jalan kerjanya. Saya bacakan dulu soalan. To solve equation involving one linear equation and one non-linear equation. So, the equations given are 5y plus x is equal to 1 and x plus 3y squared is equal to negative 1. Untuk selesaikan soalan simultaneous, ada beberapa rukun atau beberapa step yang perlu dipatuhi lah. Sebab soalan ni agak panjang jalan kerjanya. So, seperti mana kita jaga solat, jaga makan, jaga nak tidur, semua ada rukun-rukun dia kan. Sama jugalah dengan nak jawab soalan matematik. So, kita mulakan dengan jalan kerja. Baik, jika diberi soalan simultaneous equation, benda pertama yang student kena buat adalah labelkan dulu persamaan. So, sekarang ni kita ada dua persamaan kan. So, anggap yang persamaan pertama adalah the first equation dan yang kedua sebagai the second equation. Labelkan. Bila dah labelkan, baru kita pergi kepada step pertama. Step pertama, apa yang kita kena buat adalah ambil the first equation ni. Biasanya kita ambil linear lah. Ambil linear, kita jadikan equation baru. Take the first equation to form new. So, kat sini kita ambil the first equation, 5y plus x is equal to 1. Dan untuk persamaan linear ni, jadikan x sebagai the subject of the formula lah. Nak jadikan y boleh, tapi nanti bentuk persamaan baru kita bentuk pecahan. So, baik kita mudah je kan. So, jadikan x sebagai kepala. So, x will be 1 minus 5y. And jadikan ni sebagai the third equation. That is the first step. The second step pula adalah dekat sini kita akan gunakan kaedah penggantian. So, the second step, we will substitute equation 3 into equation 2. Kenapa nak masuk equation 2? Sebab equation 1 tadi kan kita dah guna dalam step pertama. Kalau tak, kalau kita buat step substitute 3 into equation 1, maksudnya dia masuk dekat diri dia sendirilah. So that's why the second step, substitute the third equation, masukkan dalam the second. So, equation asal kita adalah x plus 3y square is equal to negative 1. Gantikan x tu ni. So, dia akan jadi 1 minus 5y plus 3y square is equal to negative 1. Then we expand the equation. 1 minus 5y plus 3y square is equal to negative 1. So, kita murnikan bentuk persamaan. Akan dapat 3y square minus 5y. So, negative 1. The right side ni bawa ke left side. Dia akan jadi plus 2 is equal to 0. Then, dapat ni
Apa lagi? Ambil mesin ajaib, terus factorize. So ambil format for quadratic equation, A to 2. Okay, so the value of A adalah 3, value of B adalah negatif 5, value of C adalah 2. So masukkan, kita patutkan. Okay, dekat sini kena mahir baca kalkulator. So dekat kalkulator dia tulis, mesin ajaib ni dia tulis X, the first X is 1. So yang dekat kalkulator dia pakai X, tapi sekarang ni pengiraan kita kan kita tengah selesaikan untuk Y. So hati-hati kat situ lah. Okay, so dekat sini kita nyatakan dulu jawapan. Kita punya jawapan adalah Y is equal to 1. Okay, and the another Y is, okay, Y is equal to 2/3. Okay, seperti mana yang saya dah ajar sebelum ni. Okay, ni kita dapat jawapan, tapi ingat kena tulis bentuk pemfaktoran dia. So senang je, daripada step bawah ni bawa naik atas. Okay, let this in the factorization form. So dia akan jadi Y minus 1. Okay, yang ni dia akan jadi 3Y minus 2 is equal to 0. So bila dah faktorkan dapat ni. Okay, so this going, ni adalah second step lah. Okay, kita teruskan step ketiga. Saya tarik sikit. Okay, okay, step ketiga pula. Okay, now kita dah dapatkan nilai Y. Okay, we have two values of Y. Okay, the first Y is 1, the second Y is 2/3. Okay, step ketiga. Baik, step ketiga adalah, okay, nilai Y yang kita dapat tadi, substitute Y1 and Y2. Okay, nilai Y yang kita dapat tadi kita masukkan pula ke dalam mana? Ke dalam equation 3. Okay, kenapa? Sebab kan kita dah dapat Y. Kita nak carilah pula X yang sepadan dengan Y yang kita dapat ni. Okay, so Y pertama kita berapa tadi? The first Y is 1. Okay, so X is equal to, okay, persamaan kita yang tadi 1 minus 5. 1 is equal to 1 minus 5 is negative 4. Okay, then if, okay, the second Y is 2/3. So if Y is equal to 2/3, then X is equal to 1 minus 5 times 2/3 is equal to, okay, boleh juga masukkan calculator, 1 minus 5, sorry, in bracket 2/3, dan dapat negative 7/3. Tada! Okay, so kita dah pun dapat nilai bagi X yang sepadan. So kena ingat, yang ni adalah X pertama, yang ni adalah X kedua. Okay, kena labelkan ni. Sebab apa? Sebab tak nak tertukar nilai. Sebab apa yang kita buat, simultaneous equation ni adalah untuk mencari solution bagi persilangan. So step keempat, nyatakan jawapan. So okay, X1 is equal to negative 4, Y1 is equal to 1, and X2 is equal to negative 7/3, Y2 is equal to 2/3. Okay, and these values sebenarnya adalah the solutions for the equations. Okay, apa maksud solutions? Maksudnya penyelesaian lah. Dalam kes ni dia nak bagi tahu, okay, negatif 4 1 ni sebenarnya adalah satu koordinat, dan negatif 7/3 2/3 ni pun adalah satu koordinat. So dua koordinat ni sebenarnya menunjukkan persilangan bagi dua graf ini, which is yang ni adalah the linear graph, yang ni adalah parabolic graph. Okay, sehingga itu sahaja.